penaziki ya kurang sopan menghirakan budaya penaziki ya kurang sopan menghirakan Nabi bersenara aku tak doa tak baca doa bangunan Nabi bersenara aku tak doa Allah 17 Ramadan 2 hijrah Nabi perang Badar masanya perang Yahudi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah kafir kaji bukan agama Nabi hanjin tu bila hanya sejuta turun di muka bangun ilahi Allah Nabi laki Tuhan bermohon dalam perang Badar hanya Nabi nujung jangan meragam tubuh sakti Allah Nabi isyarat tanda perang sikafir Allah Papujona Ramadan 2 hijrah Nabi perang Badar masanya perang Yahudi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah Nabi maju dalam tangan kursi kafir Hamzah kalam lakuan merangsang bertanya oleh Allah Hidang Abu Zubaidah ya burankan ikan Nabi aku pedanu tak asal maju dalam pensabi Nabi isyarat tanda perang sikafir Allah Papujona Ramadan 2 hijrah Nabi perang Badar masanya perang Yahudi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah disimpan kafir dalam tanah kaji bersihkan kafir yang ledum bangsa kanan Sayyidina Ali Allah Nabi isyarat tanda perang sikafir Allah Papujona Ramadan 2 hijrah Nabi perang Badar masanya perang Yahudi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah nusing si Abu Lahab yang seorang Islam ada dalam perang Badar Islam tuti bangke Allah kafir yang berjitu takbir berkomandang bendera Islam diatu pun jaga Allah Nabi isyarat tanda perang sikafir Allah Papujona Ramadan 2 hijrah Nabi perang Badar masanya perang Yahudi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah kafir kaji menghimpun kaji gempung Nabi Allah pertama Nabi Muhammad tinggal di Madinah tunda perintah Allah dia perang berhubungi Allah situ Nabi dalam tangan Tuhan agama Allah agama Islam itu
yang jitu Nabi Allah Nabi Nabi Fahim pun Nabi yang jitu Nabi Allah Kafe kadibukan Nabi Nabi hanya tu pilih hanya nasibah Tuhan Nebukanan ilahi Allah Nabi lagabah Tuhan Nabumu dalam perang badai hanya Nabi menjam Nebukan pun sepi Allah Nabi berisyarat tanda bersikap Allah lalu terang Ramadan Nabi Nabi perang pada masanya